السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه wa kulla bin'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah Ya Allah kami memohon kepada engkau ilmu yang bermanfaat wariskan tayyiba dan rezeki yang baik wa amalan mutaqabbala dan amal yang diterima Alhamdulillah Pertamanya kita bersyukur pada Allah SWT dapat kembali kita bertemu pada petang ini untuk kita sama-sama mengambil faedah di dalam mempelajari kitab yang bertajuk jalan golongan yang selamat yang merupakan karya Syekh Muhammad bin Jamil Zainu rahimullahu taala yang merupakan kitab terjemahan daripada kitab asalnya iaitu Minhajul Minhajul uh, <coughs> Min uh Firqatin Najiah wa Taifatil Mansurah yang mana kitab ini memuatkan perbahasan secara komprehensif yang ya memuatkan 46 perbahasan ataupun tema yang ya, memberikan faedah kepada kita di dalam memahami perkara yang paling besar, paling penting iaitu berkaitan dengan akidah dan juga manhaj. Yang mana kedua-duanya itu berjalan sesuai dengan aturan, ajaran dan hukum yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang bersumberkan tak lain dan tak bukan iaitu qala Allah Taala yakni Al-Quranul Karim dan waqala Rasul sallallahu alaihi wasallam iaitu hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah pada pertemuan kita kali ini kita akan melanjutkan penjelasan Syekh Rahimullah iaitu pada bahagian yang ke-41. Muka ke surat 194. Betul eh? Dan sebelum ni kita telah selesai mengambil faedah daripada dua tajuk yang berjalan beriringan iaitu berdiri yang dilarang pada bahagian ke-39 dan berdiri yang dianjurkan pada bahagian 40. Betul eh? Sunyi, sepi, tak ada respon deh. Ada orang kan nampak ramai. <laughs> Baik, empat, bahagian 41 muka surat 194. Sekarang Syekh Rahimullah mengajak kita untuk sejenak ya diperkenalkan tentang hadis Nabi SAW. Ya, hanya sedutan sebahagian kecil daripada seluruh hal yang berkaitan dengan hadis Nabi SAW yang merupakan sumber kedua dalam urusan agama. Dan hadis Nabi SAW merupakan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan cumanya ia diatur, disusun dalam gaya bahasa Nabi SAW. Kenapa ia dinamakan juga sebagai wahyu, hadis-hadis Nabi SAW? Kerana Allah sendiri yang menjelaskannya. Sebagaimana yang Allah sebut dalam surah An-Najm ayat 3 hingga 4. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha dan tidaklah apa yang diucapkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu daripada hawa nafsunya melainkan apa yang diwahyukan oleh Allah kepadanya. Jadi apa-apa yang keluar daripada lisan Nabi SAW yang berkaitan dengan urusan agama maka dia adalah wahyu. Dan apa yang keluar daripada lisan Nabi SAW itu sama ada ucapan, perbuatan, tindakan kemudiannya dinamakan sebagai hadis. Ya, hadis Nabi SAW yang didengar oleh para sahabat Kemudian dihafal di dada mereka, kemudian diwariskan, yang disampaikan dari satu generasi ke satu generasi. Kemudian berlaku, sesudah kewafatan Nabi SAW berlakulah penyimpangan dalam penyampaian hadis. Penyimpangan dari sisi apa? Itu ada orang yang mula memandai-mandai membuat hadis-hadis. Ya, yang nanti akan dinamakan iaitu hadis palsu ataupun hadis maudu. Ha, dan inilah tajuk dia. Hadis-hadis do'if da dan maudu. Adapun Perincian dalam mempelajari tentang disiplin ilmu hadis ini kita boleh belajar dalam ilmu yang merupakan pintu masuk kepada memahami hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang banyak sekali cabangnya eh, dikenali sebagai ilmu mustalah hadis ataupun ulumul hadis. Bagi setiap disiplin ilmu agama yang ada dalam urusan agama kita ini semisal contoh memahami al-Quranul Karim pintu masuknya menerusi ulumul Quran. Di situ akan dijelaskan pelbagai hal yang berkaitan boleh kita sebut sebagai biografi al-Quran. Ya, al-Quran itu dari sisi penamaannya maksudnya apa? Al-Quran itu di antara ciri khasnya ada cirinya contoh ada ayat-ayat yang dikenali sebagai ayat Madaniyah, ayat Makkiyah dan apa cirinya? Dan ada ayat yang muhkam, ada yang mutasyabihat. Ada hal disiplin berkaitan dengan ayat yang dikategorikan sebagai iaitu ayat ayat yang bersifat amsal ataupun permisalan ada ayat yang menjelaskan tentang uh, sumpah Allah dan pelbagai lagi ya jadi ini adalah pintu masuk begitu juga dalam urusan fiqh mempelajari fiqh daripada awal fiqh taharah sampai yang terakhir barangkali diletakkan fiqh kenegaraan ataupun pun fiqh jinayah dan pelbagai lagi pintu masuknya adalah merusi ya ilmu usul fiqh qawaid al-fiqhiyah dan hal-hal yang berkaitan dengannya Begitu juga pintu masuk untuk ya, ilmu hadis, maka pintu masuknya adalah mustalah hadis. Adapun pintu masuk untuk mengetahui tentang firqah-firqah ya, yang berkaitan dengan umat Islam yang berpecah, yang Nabi Muhammad SAW sebut umat Islam berpecah pada 73 kelompok, maka ada ilmunya dipanggil dirasatul firqah dan pelbagai lagi. Jadi, betapa banyaknya ilmu agama ini yang ya, banyak barangkali kita belum masuk untuk mempelajarinya. Begitulah dia. Ya apabila dia diberikan nikmat oleh Allah untuk ada masa dalam mempelajari ilmu, itulah nikmat yang paling besar berbanding dengan nikmat selain daripada itu. Baik sekarang tentang hadis-hadis daif dan hadis maudhu'. Ya, tahu apa dia hadis daif, apa hadis maudhu'? Ya, kalau dalam belajar ilmu disiplin hadis, dia akan bagi dua kategori. Satu hadis secara dirayah, satu lagi hadis disebut secara riwayah. Ada ciri yang membezakannya, tapi dua berjalan beriringan. Contoh kalau hadis riwayat iaitu perawi-perawinya itu, riwayat. Dan nanti akan datang dua disiplin ini bergabung akan menatijahkan iaitu untuk mengetahui kategori hadis. Akan ada nanti ya pembahagian hadis dipanggil sebagai hadis mutawatir dan hadis ahad. Hadis ahad pula nanti akan dibagi kepada hadis warib, hadis aziz, hadis masyhur. Boleh faham? Saya ada bagi satu PDF tu. <laughs> Saya draw buat ringkasan. Ha, itu kena rujuk buku tebal. Tapi saya bagi sinopsi saja. Supaya nampak ilustrasi dia. Ha, nanti ya dalam hal yang berkaitan hadis tadi. Contoh ya hadis ahad ada tiga jenis. Hadis aziz, hadis gharib, hadis masyur. Dia tertakluk kepada hukum soheh dan seterusnya. Soheh, hasan, hadis maudhu, ya hadis dan pelbagai lagi lah. ini ha, ilmu hadis ni dia memang a bit kompleks eh. Sebab tu orang yang masuk ke dalamnya, ya dia kena ada satu syarat. Mesti cerdas. Cerdas dan tahan Satu dia kena kuasai, contoh bila dia nak mengkaji sanat-sanat itu, dia kena tahu biografi setiap orang dalam rantaian sanat. Sampai kepada pengumpul hadis. Semisal, imam-imam yang termaktub dalam sunan sitah. Okey, so far, boleh faham? Sunan sitah tu siapa? Iaitu pengumpul hadis. Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmizi, Ibnu Majah, An-Nasa'i dan Ah Abu Daud. Ya, rahimallahu taala. Ni lima enam. Ini yang masyhur. Ada lagi atas sebelumnya iaitu ya Al-Muwatta. Ya, kemudian bawah yang bawah sekali ada nanti ada Musnad Abu Hanifah, Musnad Asy-Syafi'i, Musnad Imam Ahmad bin Hanbal. Eh, Imam Ahmad itu apa? betul tu lah Musnad Imam Ahmad yang berjilid-jilid tu. Ada lebih kurang 40 ribu hadis. Banyak ni hadis ni macam-macam jenis eh. Tak terhitung. Uh, jadi indah je. Menarik. Jadi orang yang masuk dalam ilmu hadis ni adalah orang yang cerdas eh. Pintar. Kuat ingatan. Baik. Cukup tak kata tu sebagai buka di bawah. Sekarang kita masuk. Kata Syekh Rahim. Hadis Zaif adalah hadis yang ia tak memenuhi syarat hadis suhaif. Dan hadis hasan. Ha, uh, jadi ni kalau tak belajar tak dapat lah. Tapi cukup lah mendengar walaupun tak faham it's okay. The rest, do your own assignment. Yeah, look for reference and read by yourself. Boleh? Tugasan eh? Kuliah akan datang, saya tanya. Buku apa yang dibaca? <laughs> Bagi satu tajuk kitab apa yang dibaca? Ya, yeah. Uh, tu. Jadi hadis soheh ni senang je, mudah je. Dia lima syarat terpenuhi padanya. Satu, ya, yeah, uh, perawinya adalah orang yang adil. Ini bahasa Buddha lah, eh? layman. Sebab dia ada perincian dia. Kemudian sanatnya mutasil, bersambung. A dengan pada B, B, C, D, sampai sahabat, sampai Nabi Bersambung semuanya. Tak terputus. Oh, ni nak tahu dia bersambung atau tidak, ni kan perlukan ni, kecerdasan. Nak hafal tarikh si A ni bila dia mati. Bila dia lahir. Tarikh si B pula yang dia dengar tu bila dia lahir. Bila dia mati. Kemudian si A ni ada nama seperti ini. Ada lima orang lagi nama macam A e ni. <laughs> B begitu juga. Nak tahu yang dalam rangkaian ni A yang mana ni yang ada lima senarai nama sama ni ke? Yang mana satu? Oh sampai tahap tu. Tu very apa super komputer lah dia punya memory eh. Ha tu. Sebab tu ulama hadis dulu sangat menakjubkan. Mereka menghafalnya eh. Ha, ratusan ribu. Banyak. Bukan matan dia tu saja. Tapi sanat dia tu. Boleh faham eh? Hadis ada matan, ada sanat. Matan dia panggil teks. Yang mendengar, yang menyampaikan tu dipanggil perawi. Ha, tu. Jadi melihat dari sisi keadaan perawi. Sebab tu dia kita tengok dua dua sisi ya. Eh. Nak tahu hadis itu sahih atau tidak, kedudukan dia bagaimana, itu ulama hadis yang bahagian untuk mentakhrij hadis. Uh, dia specialist eh, Dokter, doktor, doktor. Uh, nak tahu dia ada penyakit ke tidak. Okey, yang yang kedua saya sebut apa tadi? Yang pertama adil, yang kedua sanad mutasil, yang ketiga dhabit. Ingatan dia kuat. Sama ada mesti kitab ataupun mesti ni. Uh, kemudian yang ketiga, mana kuat ingatan? Syarat eh. Tuan-tuan habis kuliah sama-sama tanya kuliah tanya dah cepat lupa dah tak ingat dah apa. Betul tak? baru je berjalan setengah jam. Soalan. Ha, uh, ditanya ya, yeah. uh, tak boleh jawab. Uh, jadi tak layaklah jadi ahli hadis. <laughs> jadi pengguna saja, <laughs> pengguna eh. Ah uh, boleh ya yeah. itu uh, seluruh saja boleh saja jadi ahli hadis syarat ada kemahuan. Yang keempat iaitu tidak ada illat kecacatan tersembunyi ataupun yang zahir. Yang kelima tidak ada syas. Contoh perawi hadis itu tidak menyanggahi perawi yang lebih sikoh daripada dia, lebih atas. Nah, cukup ada dekat tu. Adapun hadis dhaif dia tak memenuhi semua syarat tu. Tak ada pada dia. Dhaif ni apa makna? Lemah. Dan hadis dhaif pula ada dua kategori, yang lemah dan yang sangat lemah, dhaif jiddan. Ah ha, tu. Yang inilah yang banyak menimbulkan perselisihan eh. Ah, tak apa, boleh je beramal dengan hadis tu. Hadis do'ef, eh. tak apa. dia tak kira hadis tu do'ef eh ke, do'ef eh jidan ke, boleh saja. Ah, tapi ada perinciannya dalam ilmu hadis diterangkan bab itu. Ah, kemudian melihat dari segi kelemahan perawi pula. Tadi sambung semua tu lima syarat. Tengok perawi dia tu bagaimana. Tertu pernah tertuduh berdusta atau tidak. Ah, dah banyak perinciannya ya. Eh. Itu cukup tak kata. Ada pun hadis maudok, dia terjemahannya palsu. <tuk hati -hati> Bukan ori, palsu. Iaitu satu hadis yang diada-adakan ya, atas nama Nabi SAW oleh orang. Sama ada secara sengaja atau tidak sengaja. Itu hadis palsu. Hadis palsu ni banyak. Dan kemunculannya tadi sesudah kewafatan Nabi SAW. Ya, para ulama menyebutkan di antara punca munculnya hadis-hadis mautuk ini ya, disebabkan oleh politik, kepentingan politik. Maka dia reka hadis untuk memberikan keunggulan pada pemimpin yang dipilih. Contoh eh. Ya. Aa, ataupun disebabkan oleh asabiah pada bangsa. Dia nak kata bangsa dia tu lebih mulia pada bangsa ni, dia pun buat hadis mereka. Ya ataupun fanatik mazhab. Ha contoh Imam Syafi'i ni disebut istimewa. Imam Ahmad pun begini. Mazhab Hanafi pula buat pula hadis lawan, counter. Ya gadah-gadah sebab tu hadis dia. Aa, ataupun disebabkan oleh golongan-golongan zindik dan munafik. Ha ni nak merosak ke agama eh. Aa, ataupun dibuat oleh ahli bidah. Ah untuk melegalkan amalan yang mereka perbuat. Ini saya sebut secara ringkas je. Dan ataupun juga datang daripada golongan sufi yang melampau, yang menyimpang atau yang sesat. Ini reka hadis. Ya. Ha. ataupun daripada agamawan jahat, ahli agama yang jahat. Ya. Dia nak dapat kepentingan tertentu daripada pemerintah dan sebagainya, dia pun buatlah hadis memuji pemerintah bagi-bagi. Ah ha. dia dapatlah imbuhan contoh. Ya. Ataupun khusus ahli cerita, suka cerita. Ya, duduk kat kuliah ni dia pun ceramah. Dia seronok nak cerita yang menakjubkan yang pelik-pelik eh. dia pun kata, "Ini Nabi SAW bersabda sekian-sekian." Padahal ya rekaan dia je. Ataupun daripada kitab-kitab yang memang mengkhususkan tentang himpunan hadis-hadis maudhu. Dia ambil hadis ya, tu dia bagi syarah kat masjid. Ha, tu parah. Ya, dan orang seperti ini sangat berbahaya keadaannya. Dia tu sendiri dan akibat yang sedang menunggunya. Kemudian orang-orang yang uh, mencari wang untuk demi untuk mendapatkan wang ringgit. Ya yeah, dan juga orang yang terakhir adalah orang yang mencari nama. Sebab tu para ulama hadis ni sangat cekap eh. dia boleh senaraikan nama siapa perawi apa ha, apa penyampai pereka hadis mauduk ni ada daftar dia. Kalau nama dia saja ada ah automatik mau no, tu. Walaupun apa yang dia sebut tu ada dalam hadis sahih, sama lebih kurang. Ah, ha, tetapi disebabkan dia yang buat, bukan Nabi SAW buat. Sebab tu, ya, barang siapa yang berani berdusta atas nama Nabi SAW. Sebab sek sekarang dia sedang berdusta, betul kan? Bukan Nabi SAW yang ucapkan, dia kata tu Nabi SAW yang ucapkan. Nabi SAW dah peringat awal dah. Hadis tu hadis mutawatir. Man kazaba alaiya muta'amidan fal yatabawa maq'adahu minanna. Barang siapa yang berdusta atas nama ku, maka persiapkan dirinya untuk masuk neraka. Jadi Disiplin ilmu hadis ini adalah disiplin untuk menjaga agama. Sebab tu para ulama hadis ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga keluar satu ungkapan, para malaikat penjaga di langit, ya ulama hadis penjaga agama di bumi. Dan dalam satu syair disebut ahlul hadis hum ahlun nabi wa in lam yashabu nafsahu anfasahu sahib. Ahlul hadis itu mereka adalah keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Walaupun mereka tidak bernafas, mereka tidak menemani Nabi SAW secara jasad, Contoh ulama hadis di zaman sekarang kan. Mana dia pernah jumpa Nabi SAW. Tetapi dia berteman dengan Nabi SAW menerusi nafas-nafas yang mereka keluar dan mereka tarik. Apa makna? Ketika mereka menghabiskan seluruh usia mereka untuk berkhidmat dengan hadis Nabi SAW. Satu hari berjam-jam. Membuka lembaran demi lembaran. Mereka menemui maktutat, kitab-kitab, manuskrip yang belum pernah diberi khidmat. Belum pernah diterbitkan. Tiada siapa pun yang mengetahui. Dia temui kitab tu. Habiskan usia dia untuk mengkaji hadis ni daripada mana, daripada mana. Siapa perawi, sanak-sanaknya kemudian dikaji, dikaji. Dia buka buku-buku nak tengok biografi dia pelbagai. Ya Allah. Ya, mau hitung fuksia. Sampai mati. Buat kerja seperti itu. Kita cuma tinggal guna saja. Dia proses raw material, raw data. Kemudian dia finalizekan dia jadi benda yang boleh kita consume. Jadi sebab itu mereka dinamakan Ahlun Nabi. Kerana mereka menjaga warisan Nabi SAW yang satu iaitu hadis. Sebab tu meriwayatkan hadis, menyampaikan hadis memerlukan disiplin yang tinggi, yang ketat. Kena amanah, kena knowledgeable. Sebelum nak sampaikan hadis di, meja kuliah, kena pastikan dulu hadis tu di mana sumber, siapa perawinya dan bagaimana status hadis tu. Apatah lagi di zaman sekarang, satu keperluan, urgent requirement. Must do. Ya sebab zaman fitnah ni. Ya, setiap agamawan hendaklah berusaha untuk ketika dia nak menyampaikan hadis, dia kena cross reference. Hadis tu di mana kitab dia? Oh, hadis riwayat Tirmizi nombor 662. Tengok di situ. Kemudian cek status dia. Ya, kemudian tengok syarahan oleh para ulama. Baru dia sampai sini dia dia sampaikan. Bukan dia goreng ikut akal dia. Ya. ya? Ha, kadang dia sebuah hadis tu tak ada pun di situ. Dia kata hadis riwayat Tirmizi. Baru ni kan ada satu video ustaz daripada negara mana tu kata boleh kita datang ke kuburan Nabi SAW pegang nisan Nabi SAW seru ya Rasulullah tolonglah aku lalu dia kata hadis ni adalah hadis mutafakun alih dirawayatkan dalam enam sunan sitah ijma' ya Rabbi dengar ucapan tu dah jaga ni special lah kalau orang duduk dalam ilmu hadis ni dia boleh detect wih ni bukan hadis ni ni, ni pembohong ni dengan berani dia kata sepakat ulama' sunan sitah tu ya tentang kesuhihan hadis ini darjah mutawatir. Dia pembohong. bohong. Ini yang Nabi sebut, sebut Dajjalun Kazzabun. Ha. Dalam ilmu hadis saja ada istilah tu. Ya, perawi ni dia Dajjal. Dia Kazab. Nak tunjuk keras Jarah terhadap orang ini. Sebab apa? Berani dia berdusta atas nama Nabi SAW. So far, okey ke ni? Nampak kan? Eh? Sebab apa? Saya ketegas sebab ni. Sebab orang bermudah. Dan orang awam dia mana tahu? Dia dengar je. Oh, you lagi ni boleh buat. Padahal berdusta. Eh? dalam masjid. Pakai kopiah, ustaz. ha, tu, kaedah kita, ustaz siapa pun dia, dia bukan lambang ataupun rujukan kebenaran. Not the ultimate. Dia tu mesti ditimbang dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh faham? Jangan terima 100%. Kita mesti ada filtering system. Itulah Allah aja. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu. When you receive any information daripada orang yang fasik, apa yang perlu buat? Kena check, not enough check. Check, recheck, cross-check. Oh tu. Kemudian baru, baru apa? Verify. Dah verify only then you validate. Then only you can confirm. Nak sampaikan atau tidak? Ha, ah, step dia tu. Multiple step, oh. bukan one layer step terus buat. Tak. Ni agama mengajar kita. Apatah lagi melibatkan kesucian, kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan bermudah dalam urusan ini. Baik, hadis-hadis yang dinisbahkan pada Rasulullah SAW ada yang sahih, ada yang hasan, ada yang dhaif dan yang maudhu. Ah ha, ini pembahagian secara kasar. Nanti kalau hadis dhaif tu macam-macam jenis dia ada. Hadis mu'allab, hadis, uh, hadis muallaq, hadis mursal, hadis marfu. Ah tu cerdas. <laughs> Dengar perkataan ni pada peningnya. Tu dia eh. banyak bukan sikit. Dia beza betapa spesifiknya Ya, para ulama ni nak bagi kategori hadis muallaq ni apa? Ya. Ha, hadis mursal ni apa? Kadang beza dia oh di awal sanad tergugur seorang, dia langkah. Tak ada orang yang tengah tu. Atau ada di depan. Sebelum sampai sahabat ada satu orang gugur di situ. Dia sambung sanad tu terus pada para sahabat. Ada yang hadis tak ada sahabat daripada tabiin lang langsung lompat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Ha, dia sebagai bagi maklumat saja. Ha, lepas ni tuan-tuan, assignment cari kitab Mustalah Hadis. Setiap orang diwajibkan beli satu kitab Mustalah Hadis. Akan datang nak tanya. Cara random. Dah beli ke belum? Ha, beli ke belum dulu? Lepas tu next step baru tanya. Sebut tajuk kitabnya. Kemudian third step, dah baca ke belum? Ah ha, tu. Kemudian baca. Boleh tolong huraikan apa makna hadis mauduk. Dan berikan contoh-contohnya. Eh, sesekali saya nak buat ujian lah. Ataupun bagi assignment eh? eh. kelas lain saya bagi assignment tau. Habis, katakan 25 matan, saya bagi satu assignment. Soalan 10, objektif 30. Ha, assignment tu 10 lah kan? Macam masuk universiti ha, buat. Ya. Yeah? Ha, sebab apa? Kebaikan kembali kepada yang membuatnya. Kat sini boleh buat kita? Kita tak payah. <laughs> nak habis kitab lah. Habis ni kita buat exam Lah. Dua jam. Open book. Senang. Ujian open book. Then boleh discuss. Third punya requirement boleh tiru. Ha. Apa lagi? Betul kan? Tapi betul-betul kan? <laughs> Baik kembali. Dalam kitab hadis, Imam Muslim menyebutkan di awal kitab peringatan keras terhadap hadis do'if. Di Imam Muslim. Eh? Ha, sahih Muslim tu. Dengan judul Sebagai mukadimah sebelum memaparkan hadis-hadis yang dihimpun, bagi dulu pengantar penting sebelum masuk. Ah ni. Betapa cerdas dan bijaksananya al-Imam Muslim rahimahullah dalam menyusun ah Sahih Muslim. Ah situ ada. Itu, tu. Ensiklopedia hadis. Tu dah sudah sitah. Ada kan? nampak tak? Situ. Ah beli yang tu. Murah aja. Lebih murah daripada sebiji tayar kereta tuan-tuan. Takkan tak boleh beli? Ha, buat beli macam mana ustaz baca pun tak, tak tak boleh tebal sangat tengok set tengok satu tu pun dah nak mezai tak boleh ya ha, itu menunjukkan bukti cinta sejati pada nabi sallallahu alaihi wasallam salah satu tu kan ada asbab aku beli ni sebab uh, ini adalah ucapan-ucapan nabi sallallahu ha, alaihi wasallam tu dah dapat pahala baik beli jadi ya babnya adalah larangan menyampaikan hadis dari setiap apa yang didengar Berdasarkan sabda Nabi SAW, kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bi kulli sami'a. Cukuplah seseorang itu dikatakan pendusta. Ha. Jika apabila dia menyampaikan hadis dari setiap yang ia dengar. Ni aplikasinya khusus tapi umum pun terpakai. Maknanya kita ni dalam keadaan apa? Jangan asal terima berita terus sampaikan kepada orang. Terus share. Ni pantang terima. Cek tidak lagi semak, tidak lagi betul ke tidak. Terus share. Betul kan? Oh ni makan ni telah dicek di bawah mikroskop. Ada banyaknya bakteria. Bergerak-gerak bakteria. Oh saya dah makan 20 tahun dah. Punya takut. Rupa-rupanya fake information. Dah sebab menimbulkan ketakutan tu dilarang dalam agama kita. Betul kan? Jangan kamu menakut-nakutkan seorang muslim yang lain. Nampak? Sebab tu teliti ya. Extra. Jangan mudah-mudah menyebarkan berita. Ha, kecuali memang kita dah pasti ada manfaat dan benar. Jadi... Nak elakkan jadi seorang yang penusta ni payah. Payah. Sebab apa? Apa saja kita dengar, kita suka sampaikan kepada orang. Kadang-kadang belum pasti. Nah, tapi dalam khusus hadis ini adalah peringatan. Jangan sekali-kali berdusta. Dalam menyampaikan apa yang di atas namakan hadis Nabi SAW sebelum kamu pastikan dulu. Imam An-Nawi rahimahullah dalam kitabnya. Imam An-Nawi kenal eh. Yang meninggal pada tahun 676. Seorang ulama yang Allah istimewakan tidak ada orang di bawah kolong langit yang tak kenal nama Imam Nawawi rahimahullah dan tak berhajat pada kitab-kitab. Dia adalah ulama yang yang di antara jasa besarnya adalah iaitu mengakrabkan kita umat Islam dengan sunnah Nabi SAW. Tiga kitabnya ni, tiga serangkai yang hendaknya ada di rumah kita. Yang pertama iaitu kitab um, Arba'in An-Nawawiyah hadis 40. Ya, yang mencakupi pelbagai uh, perkara yang berkaitan dengan urusan agama. Yang kedua iaitu Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin how to develop personality or character plus as a muslim, true muslim. Right from beginning until end. Tengok perjalanan diawali dengan ikhlas, hujung end destination masuk syurga. Ni kalau yang biasa dengan kitab Riyadhus Salihin dia boleh visualize apa yang saya sebut eh. Saya bagi sinopsis ringkas. Sangat menakjubkan. Disebut dia adalah kitab tasawuf yang terbaik, tazkiyah tu nafs. Sebab dia datang daripada cara yang Allah tunjukkan. Setiap awal Imam Nawawi rahimahullah akan datangkan ayat Quran, qala Allah. Kemudian datangkan hadis-hadis yang berkaitan dengan tajuk. Sangat menakjubkan. Kita baca tu, ia akan memberi bekas dan kesan eh. Yang ketiga adalah kitab iaitu Al-Azkar. How we perform our daily activities according to the sunnah requirement. Right from beginning, masuk tempat tidur, balik semula tempat tidur. Ya, yeah. menakjubkan eh. Zikir-zikir dan juga doa-doa. Kemudian baru datang bak larangan dan pelbagai lagi. Sangat terperinci eh. Nak tanggal baju, pakai baju, macam-macam lah. Semua di situ. Tengok benda yang musibah terhadap kita, terhadap orang lain. Sebab dia rujuk kepada kitab yang lebih besar iaitu Amalul Ya Lailah oleh Ibn Sunni. Dan kitab itu kemudian nanti model seperti itu diikuti. Kemudian di antara kitab yang terkenal di zaman ini yang telah dimudahkan, diringkaskan iaitu kitab Hisnul Muslim oleh Syekh Dr. Sa'id Al-Qahtani rahimallahu ta'ala. Tak payah beli kat sini. Download saja. Petang ni, sekejap lagi tak sempat lagi nak baca zikir pagi petang. Sunnah Nabi SAW, Ah ha, baca. Tak boleh buat semua baca yang very important, most important. Yang penyebabnya baca dapat faedah yang besar, masuk syurga. Contoh apa? Sibuk sangat baca sayyidul istighfar sekali ya. Kalau mati sebelum datang waktu pagi, masuk syurga. Ya. Yang kedua, jangan lupa baca tu billahi rabbah tiga kali sampai akhir. Kalau mati dapat reda Allah, masuk syurga juga. Ah, ha, apa lagi? Ya. Di situ ha, ayatul kursi pun sama masuk syurga <laughs> ni bentuk ucapan eh? ha, jadi apa lagi alasan tu Imam Imam Nawawi besar suruh jasa dia eh? itu belum kitab besar dia lagi syarah sahih muslim dia dalam bab faikah banyaklah kitab-kitab ni ha, jadi ya Allah memuliakan Al-Imam An-Nawawi Al Rahimullah sehingga ramai para ulama' di sepanjang zaman sejak zaman dia sampai sekarang cemburu dengan apa yang diraih oleh Al-Imam An-Nawawi Al kerana kitabnya tidak ada orang yang tidak berhajat bahkan diajar di pelbagai tempat khususnya di Nusantara. Okey tuan-tuan. Itu saya nak bagi gambaran tentang Imam Nawawi Dan menakjubkan dia. Seorang yang sangat zuhud. Sekali dalam satu hari makan sekali. Sebelum subuh. tu. Satu hari mengajar dan belajar lebih daripada 12 pelajaran. Maknanya dia berkorban diri dia sepanjang usia. Tak sempat kahwin. Meninggal pada usia muda 45 tahun. Tak ada anak lah kan kalau tak kahwin. Tapi anak muridnya sampai sekarang. Tak terhitung. Kaya tak dia? Orang yang paling kaya kan? Di antara orang yang paling kaya. Kaya apa? Kaya apa? Kaya pahala. <laughs> Ilmun yang tafak mabih. Berjalan, berterusan. Ha, jadi kita pun patut cemburu. Eh? Mudah-mudahan tak seperti itu. Dapat jugalah tempiasnya. Eh? Mati kita. Ya, istirahat dengan ha, ilmu bermanfaat berjalan. Seperti tuan rumah kita. Masya-Allah. Sayang tu tuan. Semua yang dapat pahala kita ni dapat pada dia. Nampak? Masya-Allah. Ha, At no cost. Betul kan? Ha. Itulah oh. banyaknya jalan untuk berbuat kebaikan. Jadi kita juga kena cerdas cari macam mana supaya kita juga dapat. Ha, seperti ada satu tempat tu cerdas. <laughs> semua kuliah-kuliah di masjid itu, semua kuliah Kitab-kitab tu semua dia sponsor. Dia dia seorang. Lah. Ustaz mengajar kita apa? Okey. Perlu berapa? 50. Saya sponsor. Yang tu 50. Bayar minta. Dia bukan ahli ilmu nak menyampaikan tu kan. Tak ada kemampuan. Tapi dia ada sisi keuangan. Lalu dia pun sponsor. Masya Allah. Kita kadang, -kadang tak terfikir macam mana dia boleh buat. Itulah Allah berikan keutamaan sesiapa yang dia pilih untuk mendapat kebaikan. Baik, kembali. Baik, bab larangan meriwayatkan dari orang yang do'if. Ha, Imam Nawawi kata dalam kitab syarah muslim. Berdasarkan sabda Rasulullah SAW, Saya kunu fi akhir zaman, Nasun min ummati yuhadithunakum bima lam tasma'u antum wala aba'ukum. fa'iyakum wa'iyyahum. Ya. Imam Ibn Hibban yang bermaksud, Telah akan ada di akhir zaman segolongan manusia dari umatku yang menceritakan hadis kepadamu. Apa yang tidak pernah kamu dengar? Tidak juga nenek moyang kamu. Maka waspadalah dan jauhilah mereka. Ha, dia ini hadis palsu ni. Yang dia reka. Tentang kutamaan itu, kutamaan ini, ini. Ya, dan pelbagai lagi. Ha, dan memang apa yang Nabi SAW itu betul. Pasti benar. Sebab itu Nabi SAW diberikan gelaran As-Sadiqul Masduq. Yang benar lagi dibenarkan. Seperti contoh saya, saya sebut. Ya, ada penceramah tu. Penceramah begitu high confidence. <laughs> dia kata. Dia kata di zaman Khalifah Umar R.A. Menghadapi ya kesuk, apa bencana mati pokok bagai kering lalu Umar radhiyallahu berjumpa berjumpa Abdullah bin Abbas pupu Nabi SAW. alaihi radhiyallahu anhu lalu Abdullah bin Abbas pun berkata ya aku pernah tanya kepada Nabi SAW. kalau ya Rasulullah kalau saat engkau dah tak ada nanti kita menghadapi kesusahan ya macam mana apa yang kita nak buat ya Rasulullah macam mana lalu dia pun kata apa kata Rasulullah lalu kata Rasulullah hadis tu dia, dia sampai dia kata apa? Datanglah ke kubur aku. Pegang batu nisan. Ah, pegang batu nisan. Mana ada batu nisan? Ya, pegang batu nisan. Kecil lah tu kan kalau ada. Kita pun nak boleh tengok tu kan sebab dah di di ya apa? Di pagar eh. Ah, kemudian dia kata apa? Saya tulis dia sendiri saya tulis. Sebab saya tak salah pun eh. Ah, dia kata apa? Ya, pegang batu nisan aku, panggil aku, sebut nama aku. Wahai Rasulullah, tolong kami. Arisna ya Rasulullah. Ha, lepas tu dia pun dengan confident je. Ini hadis rahat. 6 ulama hadis meriwayatkan hadis itu. Ini bukan hadis uh, hadis yang biasa-biasa ni. -biasa, tapi hadis buta pakun alih. Semua ulama sepakat. Maka boleh angkat tangan. Minta pada Rasulullah. Padahal Nabi SAW dah wafat. Dia kata ini bukan kafir. Ini bukan syirik. Bukan. Ya Rabbi. Betapa beraninya dia berkata seperti itu. Akhirnya orang awam berjatuhan. Betul kan? Ha, bolehlah kita minta pada orang mati. Jom kita ramai-ramai pergi ke kuburan. Minta kepada pemilik kuburan itu yang berlaku pergi kepada kubur-kubur yang dia anggap wali keramat yang dah mati pergi sembang. Wahai Syekh, kami datang daripada jauh ada hajat. Ya, dengarkanlah apa yang kami ingin minta supaya engkau bantu kami. Cuba tengoklah YouTube. Ada. Bukan reka Memang betul recorder tu. Ya, gua betih word by word dah boleh kita dengar satu-satu terang disebut, dia sebut minta apa. Padahal boleh tak minta pada orang mati? Boleh atau tidak? Ha, belum lagi hukum boleh atau tidak? Ha, tak boleh. Sebab apa tak boleh? Sebab menyamakan orang mati itu dengan Allah dari sisi rububiah. Betul kan? Dia pun dah mati. Berada di alam yang lain. Tak boleh kembali dah ke dunia. Dan orang mati sudah terputus hubungannya dengan dunia dari sisi amalan dan manfaat untuk orang hidup. Orang hidup berhajat pada orang hidup. Bukan orang hidup berhajat pada orang mati. Orang mati berhajat pada orang hidup. Dari sisi apa? Doa. Betul kan? Ataupun perbuatan-perbuatan amalan yang boleh dia dapat ha, faedah. Baik, seterusnya. Ibnu Hibban dalam kitab sahihnya menyebutkan pada fasal peringatan terhadap wajibnya masuk neraka bagi orang yang menisbahkan sesuatu kepada Al-Mustafa. Iaitu Nabi SAW. Oh, tengok tajuk pun takut. Nampak macam keras, kasar kan? Tapi memang tajuk, tajuk yang syar'i. Sebab akan ada orang nanti berumur mudah, mudah dalam bab ini. Ya? Ha, sedangkan dia tidak mengetahui kebenarannya. Selanjutnya beliau menyebutkan dasarnya iaitu sabda Nabi SAW mengkola alaya malam akul faliyata makadahu minan nar nah, ini lafaz wajah bentuk ini yang saya baca tadi lafaz bentuk lain barang siapa berbohong atas namaku dengan mengatakan sesuatu yang tidak aku katakan, katakan maka hendaknya ia menempati tempat duduknya di neraka ini kena pada siapa? tu ustaz tadi tu yang sebut dia kena segera wajib bertaubat pada Allah ya tapi masalah terkadang orang ini Dah ditegur dengan cara yang baik, tetap degil loh. Tak tarik balik langsung. Ha, ah, ini yang bahaya. orang seperti inilah yang dikategorikan sebagai ahlul bidah, ahli bidah yang sangat berbahaya. Dia tak takut berdusta atas nama Nabi SAW. Bahkan dia berani juga berdusta atas nama Allah Taala. Sampai tahap tu keberanian mereka eh. Dia penyakit apabila hilang sifat takut pada Allah. Sebab itu di antara sifat yang sangat perlu ada pada kita adalah takut kepada Allah. Sebab takut pada Allah akan menjadi pendinding perisai paling utama untuk kita selamat daripada terjatuh dalam kemurkaan Allah Ta'ala. Sebab apa kita datang kuliah? Sebab apa kita datang kuliah? Sebab ada dorongan dan perintah. Sebenarnya secara implisit atau eksplisit eh, yang secara tersurat adalah adanya elemen takut kepada Allah. Sebab itu kita datang. Sebab kita tahu bentuk ilmu ni perintah Allah. Ya eh, aku lapang-lapang, ayat ahad ni tak buat apa. Tak patut, tak padan datang tapi kalau urusan dunia ya sekali sauh sekali seru kan sampai lah. ha jadi dia ada sifat tu maka dengan ada sifat itu maka menyebabkan dia terdorong untuk berbuat anilah ha, istimewa sifat takut sifat takut ni bukan hanya kita takut dalam urusan agama dalam urusan dunia pun sebab tu dalam organisasi umpamanya. organisasi yang paling bermasalah di zaman sekarang adalah isu apa dia tidak bekerja secara bersungguh tidak berprestasi betul kan? curi tulang, menipu tempat kerja salah guna kuasa dan pelbagai sebab apa? hilang sifat takut pada Allah sifat takut pada Allah ni tak ditanamkan dalam organisasi not as a main core values cuba buat satu seminar tajuk fear management bukan fear pada bos bukan? fear kepada Allah bos ada, bos tak ada dia tetap berprestasi betul kan? kalau tak ada bos lagi dia berprestasi kenapa? Ada bos, tak ada bos, dia berprestasi. Tak ada bos, lagi dia berprestasi. Kenapa? Ya? Ha? Sebab kalau ada bos, banyak gangguan. Nak buat kerja mula, mai, mai, sekejap, ada kerja ni. Duduk sini. Ha. kalau bos tak ada, senang nak kita buat kerja. Bebas, betul kan? Ha, sebab tu kalau kita kerja shift, shift yang paling best sekali, shift malam. Bukan best sebab boleh tidur, kan? Sebab waktu tu kita boleh, yang fully fokus kerja kita nak buat, apa yang kita nak rancang. Ha, ini contoh. <laughs> ini pentingnya sifat takut pada Allah. Yang akan menyelamatkan seseorang daripada berbuat sesuatu, terutamanya ketika bersendirian. Baik. Rasulullah SAW memperingatkan tadi, barang siapa yang berdusta atas nama kurangan segalanya, maka hendaknya ia menempati tempat duduknya di neraka. Ha, ini hadiah yang saya baca tadi. Tetapi, sungguh amat disayangkan. Kita banyak mendengar daripada para syekh, bukan orang biasa-biasa. Hadis-hadis maudok dan do'if untuk menguatkan mazhab dan kepercayaan mereka. Di antaranya seperti hadis ikhtilaf Ikhtilaf umati rahmah. Ha, perbezaan pendapat di kalangan umat itu adalah rahmat. Ya, Al-Alamah uh, Ibn Hazmin Al-Andalusi. Pernah dengar ini? Dia mazhab Zahiri. <tuh> Yang meninggal pada tahun 456 Hijrah. Tu Andalusia. Andalusia. Eh? Ketika umat Islam menguasai Andalusia. Berapa lama umat Islam menguasai Andalusia? Spanyol sekarang di bawah kerajaan Islam lebih kurang 800 tahun eh lama ah kesan-kesan sejarahnya masih terpelihara sampai saat ini menghasilkan pelbagai sekolah eh dalam pelbagai bidang yang sangat menakjubkan yang ketika itu barat masih berada dalam kegelapan tu Islam eh mana ada agama yang meletakkan ilmu di tangga yang pertama selama-lamanya melainkan Islam Nabi SAW terima wahyu perintah untuk membaca ikra betul kan dan banyak hadis-hadis yang berkaitan dengan ganjaran reward untuk orang yang menuntut ilmu. Sampai disebut malaikat sekarang ni sedang berdesak-desak sampai ke ufuk langit Sedang apa? Mendoakan keberkahan, keampunan bagi orang yang berada dalam majlis ilmu. Bukan setakat itu. Ikan-ikan tu -ikan, ikan. Di lautan, di sungai. Pada saat ini sedang mendoakan kita ni. Ikan mana banyak population dia dengan kita? Penduduk dunia sekarang ada berapa? Soalan ni pun tak boleh jawab berat lah. Saya ustaz pun kerja bagai sebi. <laughs> ha, tanya saya Google tu kan. Jadi kurang 8 bilion. Out of 8 bilion, 2 bilion umat Islam. The rest, the remaining 6 bilion orang kafir. 8 bilion. Ikan mana banyak? dengan penduduk UI 8 bilion ni? Mana banyak? Apa dalil? Kita <laughs> tangkap ikan. Sebab <laughs> pertama dalil yang boleh nyata apa? Daratan dengan lautan mana lebih luas? 23 <laughs> kan? Lebih kurang kan? Eh? Uh, ikan bilis saja tak terhitung banyak. <laughs> ya, yeah, punya banyak ikan bilis tu. Ya. Eh? Uh, tu belum yang lain. Ya. Eh? ya Allah. Maha luas, maha berkuasanya. Allah subhanahu wa ta'ala. Nikmat tak? Dapat dua tu cukup lah. Doa daripada ikan-ikan di lautan. Tak masuk lagi di daratan. Sungai bagaimana? -baga. Ya tak asyik. Uh, malaikat yang tak terhitung banyaknya tapi sebab apa kita tak rasa benda itu? sebab tak dapat ditangkap dengan panca indera waibiat sam'iyat hanya dapat ditangkap dengan iman yang bersarang di hati yang bersih dan bersinar ha, itulah dia yeah? ha. kenapa kita rasa nikmat melakukan ketaatan pada Allah semisal benda ilmu? sebab Allah dah berikan hati yang bersih yeah? kalau tak ada kuliah ataupun dah habis kuliah ni, tak sabar nak datang kuliah ahad depan, lambatnya hari ahad, ha. rasa begitu tak? ke tak rasa apa-apa ya Allah kalau boleh lah jauh lagi ya. <Susukkan> ataupun cepat je baru je rasa kuliah datang tahu dah hari ahad oh, something wrong somewhere macam kita bekerja lah betul kan kalau orang kerja menikmati pekerjaan dia apa dia rasa sampai hari Jumaat sedar-sedar lah dah habis dah kerja Jumaat esok cuti sedih dia tak puas bekerja <Sukkan <Sukkan sebaliknya <Sukkan kalau orang tak apa orang yang stres di tempat kerja tak menikmati Why Friday is very close to Monday and yet very close and yet Monday is very far away from Friday. Punya lama. Boleh faham yang saya sebut? Boleh kan? Ah ha, tu. Itulah. Kalau kita menikmati sesuatu yang kita berbuat apatah lagi hal-hal yang berkaitan dengan urusan agama Ya Allah. Ya seperti tadi kerja kan. Seolah-olah dia tak pernah bekerja sepanjang usia. Sebab dia menikmati. Ini balik-balik balik-balik rumah teringat ada kerja besok. Allah stresnya lah apa pula bos nak pergi tak kena bagi ni ha, tu jadi ya, begitu juga urusan agama kalau kita rasa mudah maka nak solat pun mudah nikmat nak pergi masjid pun tak rasa berat tak rasa ada keterpaksaan semuanya autopilot very easy to do ni nikmat yang paling besar baik Ibn Hazmin rahimahullah berkata tentang hadis ni itu bukan hadis ia adalah hadis batil dan dusta sebab jika perbezaan pendapat adalah rahmat, dia secaya kesepakatan adalah sesuatu yang dibenci. Ha, mafu mukhalafah dia kan? Ha, tapi ada huraian para ulama kata. Ini adalah uh, on the other way round kata perbezaan pendapat dalam bab fikhiyah. Itu rahmat. Betul kan? Ha, sebab di situ ada banyak kelonggaran. Dalam perbezaan pandangan dalam bab fikah tapi berdasar dalil lah ada kelonggaran. Yang memberikan kelonggaran. Mungkin dalam situasi ini kita tak pakai fatwa yang ini. Kita pakai fatwa mazhab yang ini. Sebab yang ini ni lebih relevan, lebih menyelesaikan masalah. Boleh faham tuan-tuan? Contoh dalam bab muamalat, betul kan? Kalau ikut mazhab Syafi'i ini dia rigid eh. Banyak tak boleh. Jual beli budak-budak benda sah. Tak boleh. Tu anak kita pergi sekolah tu macam mana jual beli? Tak beli kat kantin, makan waktu rehat. Tak sah. Ya, tapi pakai pula tukar mazhab ni pandangan dia begini. Ah ini. Ya. Ah contoh macam zakat, betul kan? Oh banyak keluasan di situ betul kan? Kalau ikut mazhab Syafi'i zakat uh, dengan beras, betul kan? Ha, ah, tapi Pergi ke mazhab Hanafi boleh ditukar dalam wang ringgit. Ini semuanya adalah khilaf yang muktabar. Dan dia terpakai dalam situasi-situasi di mana adanya perkara yang rusuh ataupun menyelesaikan masalah. Contoh tentang dalam perbahasan fiqh tentang talak umur Talak tiga disebut sekali. Jatuh tiga ke jatuh satu? Ha ni kan ada isu yang dibincangkan betul kan? Ha cuba tu bagi contoh. Faham. Tapi yang ini, ini maksudnya Ya, kalau hadis ini menyebutkan tentang hal yang berkaitan dengan pokok agama dan pelbagai lagi, maka tak benar hadis ini. Tapi memang bila disemak hadis ini daripada sanad perawinya maka dia bukan hadis yang sahih ataupun hadis yang hasan. Naif ataupun hadis yang maudhu. Bagaimana mereka mengetahui disemak sanad itu? Ya, disemak sanad. kadang kadang hadis itu langsung tak ada sanad. dia nama hadis? Mana sanad dia? Oh, ini parah sungguh. Lalu dinamakan hadis itu dalam disiplin ilmu hadis dia panggil la aslalahu. Tidak ada asal usul. Tapi bila ceramah sebuah hadis. Lepas tu orang tanya, kalau dah bukan hadis, kenapa panggil hadis? Betul kan? Sebab orang menisbahkan dia sebagai hadis. Ha, jadi masuk lagi kategori. Baik, termasuk hadis mahzub yang ini dusta adalah Ta'allamu sihra wa la ta'amalu bih. Pelajarilah ilmu sihir, tapi jangan mengamalkannya. Oh, hadis ni palsu Ha, boleh belajar tak apa? For our knowledge. tak boleh. Benda yang haram eh. Ha, sebab kalau dia belajar, lambat-laun dia akan jatuh. Sebab belajar ilmu sihir ni, ilmu sihir ni ilmu yang dipelajari. Ye. Dia perkara yang mencari adat ni ada lima. Satu, mujizat. Dua, karamah. Tiga, ma'unah. Empat, sihir. Lima, istidraj. Boleh faham? Terminologi ni faham kan? Mujizat tau kan? Mujizat boleh diusahakan tak? Boleh belajar? Berguru dengan sesiapa dapat mujizat boleh? Tak boleh kan? Itu Allah yang beri. Karamah boleh belajar tak? Masuk kelas. Study how to gain karamah. Uh, yang kita nak karamah tak boleh juga. Anugerah Allah pada orang yang soleh selain badan Nabi. Yang ketiga tadi adalah maunah. Maunah ni pun tak boleh dipelajari. Allah bagi. Pada hamba pilihan dia. Contoh, accident jatuh gau. Kereta remuk hancur baik. Kalau ikut, tengok dia mati dah kawan tu. Tu keluar sihat. Calam tidak. Itu ha, kan sesuatu yang di luar akal. Waras untuk nak rationalize kan. Orang jatuh bangunan 30 tingkat, jatuh. Tak mati ke? Kebiasaan mati kan? Ya? Tapi dia tak mati. Itu ha, tu mak Yang keempat, sihir. Sihir dipelajari. Ada guru, ada murid, ada silibus. Ada kelas. Dan ada aturan dan syarat. Lagi kuat dia engkar pada Allah, taat pada syaitan, lagi power sihir. Ha, tu sihir. Sebab tu hukuman sihir ni, satu dia syirik pada Allah, yang kedua, dihukum mati. Kalau di Arab Saudi, dipancung dia betul kan. Ha, kat Malaysia, boleh buat teropong. Bagi okay? -bagi. Bebas pula dia tu. Ya Allah. Itu sihir ya. Bila bersahabat dengan jin, ikut aturan dan syarat. Ya. maka dia masuk dalam bab sihir. Sihir banyak jenis kan. Sebab so, itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita untuk selamat daripada sihir. Ya. Dalam bahasa canggih dia panggil apa? Hipnosis. Hipnosis kan? Eh bukan. Hipnosis tu apa? Dia panggil apa? Kalau bahasa Melayu hipnosis. Hipnosis tu sihir juga kan? True words. Bukan? Oh. Apa kau? Sorry. Ya, betul. Kalau ahli sihir panggil apa? Bahasa Inggeris panggil apa? Bahasa Inggeris. Magician. Silap mata yang tu. Silap mata ada dua lah. Eh. Satu orang pakai sihir. Satu lagi teknik aja Betul kan? Kecepatan tangan. Ha, ah, cukup ada kat tu. Apa dia? Black magic. Ha, ah, black magic eh sihir eh. Jadi, belajar sihir tak boleh. Guna perkhidmatan tu kan sihir pun tak boleh. Dua-dua tu jatuh syirik. Nabi SAW sebut, Man arrafan aw kahidan, barang siapa yang berjumpa, dukun, ramal, orang pandai, orang pintar, ya, sihir, alih sihir, maka jumpa saja. Tak diterima solat selama 40 malam, 40 hari. Jumpa, jumpa. Kalau kalau dapatkan khidmat consultation, consultation dia, Ya, telah kufur pada ajaran yang dibawa oleh Muhammad. Mana kafir. Ha, dia bukan small matter. Eh? Sebab tu kita nak berubat ke tengok dulu. Ni bomo ni uh, sesuai dengan aturan syariat ke tidak? Ni sekejap lagi dia baca mentera macam-macam. Mamang kuning, mamang kuning. Hijau. hujung dia kata elok. Dengan berkat kalimah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh, okey, okey, okey. Tak. Ni yang depan ni yang problem. Eh? Ha, sebab tu Nabi SAW bagi alternatif. Ada kan cara Islami. Macam mana nak? Ya menyembuhkan. Tengok Nabi SAW ketika Nabi pernah kena sihir tak? Macam mana rawatan Nabi SAW? Yang pertama kalau tak, yang paling utama mula kena tahu. Kalau tahu sihirnya tu dia buat di mana? Letak di mana? Dengan benda apa dia guna? Dan Jibril AS datang bagi tahu kan Malaikat. Apa? Rambut Nabi SAW yang dia ambil dia letakkan di dalam telaga tu kan? Kemudian diikat dengan mayang apa, uh, kurma. Tahu tempat tu. Lalu dikambus. Kan? Dia lihat air, air telaga tu menjadi hitam pekat. Ya, kemudian buat apa? Baca tiga kul. That's it. Ya, selesai urusan. Nah, mudah aja kalau kita tengok ruqyah Nabi SAW alaihi perawatan eh. Kenapa mustajab? Ketika para sahabat Nabi SAW ya, mengubati orang gila. Gila yang memang ekstrim lah kena ikat tangan tu, kena lantai Cukup dia datang baca Fatihah, elok. Fatihah. kenapa? Berbeza kita kan, kita ruqyah macam-macam ayat kita baca tu kan. Sampai letih yang ruqyah tu. Kawan tu sihat lagi. Dia dah letih lesu dah. <laughs> Lama dah tu. Ya. Yeah. Uh, barangkali disebabkan oleh keimanan kita eh, kebergantungan, kedekatan kita dengan Allah. Ayah kurang mustajab. Baik. <laughs> Seterusnya. Eh uh, tak mana pun tadi. Si hadir kan? Baik. Okay. Contoh yang lain. Lau yang tak ada ahadukum fi hajarin lana faah. Seandainya salah seorang di antara kamu mempercayai, meskipun terhadap sebongkah batu, niscaya saya akan bermanfaat bagi. Percaya pada batu untuk batu boleh bermanfaat bagi dia. Ada tak orang Muhammad seperti ini? Ada atau tidak? Contoh. Tangan tu dengan cincir tu. Macam macam batu tu kan. Oh ni batu ni ada keistimewaan ni. Kalau sakit-sakit apa keluar batu ni, rendap. Sembuh. Eh jadi. oh, tu yang ajaib tu. Jadi dia yang percaya tu kuat tu. Ya, ada kepercayaan. Ha, batu ni dapat daripada mana? eh, dapat daripada mimpi. Datang daripada telur. Dalam telur boleh ada batu. Saya ingat tengok, kecil, kecil, tu waktu kecil-kecil tu. -kecil. Tok Momo tengok. Kau kampung dulu kan banyak bohong. Oh, dia boleh keluarkan batu daripada telur tu eh. Cantik pula elok batu. Buat batu cincin. Pakai. Ah ha, tu zaman kita tak tahu eh. Ha, sama ada dengan perantara jin yang memasukkan ke dalamnya Ataupun zaman sekarang dia boleh buat magic eh. Dia letak siap-siap dalam tu. Lepas tu dia tutup elok je. Rupanya dia letak dalam tu. Ha, tu. Dan masih panjang lagi dia hadis-hadis mautuk lainnya. Ada pun hadis yang kini banyak beredar kata Syekh Rahimullah. Jannibu masajidakum. jidakum. Ha, Sibyanakum. Wa majaninakum. Jauhkanlah masjid-masjid kamu daripada anak-anak kecil dan orang-orang gila. Ha, sebab nak elak lah. budak-budak kecil datang ke masjid mengganggu orang dewasa solat. Maka dia pun baca hadis ni. Padahal kata Ibn Hajar. Rahimullah ini adalah hadis doif lemah. Ibnu Jauzi berkata rahimallahu taala hadis itu tidak sahih. Sedangkan Abdul Haq mengomentarinya sebagai hadis yang tidak ada sumber asalnya. ada ha, tiga-tiga ulama ni ya tak jauh sangat perbezaan. Satu kata hadis doif, satu kata tak sahih, satu tak ada sumber. Ya, jadi hadis ini tidak boleh dijadikan hujah. Ha, jadi ya hadis sahih dia bertentangan dengan hadis sahih betul kan? anak-anak ha, kena diajar solat, anak lelaki kena ajar bawa masjid. Tapi bila anak tu dah well trained eh jangan bawa pergi 3 tahun 4 tahun bawa pergi solat sebelah ayah dia lepas takbir dia berjalan berkata kosong dah pula ni ya kemudian kita pula bawa spek jatuh kat situ depan nah dia datang elok ya pernah spek 3000 tak minta apa ayah dia hmm mak salam tu kan mudarat jadi makruh hukum dia bawa anak yang belum dilatih. Kecuali kalau kita musafir lah. Darurat kan. Tapi kita masih bertanggungjawab penuh. Ha, suruh ayah dia tu solat dulu. Mak peganglah anak tu. Ayah dah sudah. Ah, ha, Mak pula solat. Pegang anak tu. Jangan mendatangkan kesulitan dan kepayahan pada ahli jemaah tu kan. Terutamanya orang tua-tua Orang tua ni sesi-sesi suruh dia. Kalau di rumah, kalau cucu dia bising, punya stres dia. Padahal dulu dia muda okey eh. Ha, memang bila kita tua ni kalau hirup pikuk kita tak boleh ya, eh? Kita stres. Tu so, dia diam. Tak kerti dia diam ke? Sekejap lagi mak dia, ayah dia pandang semacam. Betul dia. <tuh, dia rasa macam pukul anak, pukul dia. ha, <tuh>, semua so, salah pula nak tegur. Nampak? Jadi di masjid ni tempat yang aman, jangan ganggu orang. Jadi anak-anak kita kena disiplinkan dia. Jangan biar dia berlari, merata, naik atas apa mimba macam-macam kita biar. Ini pun kesalahan mak ayah juga. Dua tempat ni kita kena jaga etika anak. Satu, kita datang rumah orang. Satu lagi ketika di masjid. Ni rumah orang, Mentang-mentang rumah dia tak ada kusyen yang empuk tu. Anak dia punya melompat lah. Dia akrobatik macam-macam. Dia buat mak ayah dia steady selama Tahu rumah bagi syarat berkali-kali lah. Tak dipaham je. Itu kena faham eh. Kena jaga eh. Pegang. Ikat dia. Kemudian sebelum pergi rumah orang, ajar anak. Duduk dengan dia elok-elok. Jangan masuk bilik orang. Ya, duduk dengan ayah ni. Tapi budak kan. Kita tahu susah kan. Tapi kita kena kawal lah. Minimize risk. Baik kembali. Penolakan terhadap hadis tersebut lebih dikuatkan lagi oleh adanya hadis sahih dari Rasul SAW. Alimu awladakumus salah ya, wahum abna'u sab'in wadribuhum alaiha wahum abna'u ash. Ajarilah anak-anak kamu solat. Ini perintah wajib ni. Ha, anak-anak kena ajar. Eh. Kalau kita mak ayah tak mampu, pastikan orang lain tolong ajar. Tapi takkanlah buat solat kita bagi orang lain ajar anak kita. Dua benda ni, kalau boleh, kita jangan bagi orang. Kecuali lah memang tak boleh langsung lah. There is no way out. Kita kerja selalu tak ada di rumah. Duduk di platform sampai dua minggu. Eh tapi ada lagi. Tiba balik nanti ada dua minggu lagi. Ada. Ya. Yeah? Ha. Rugi tu. Kita tak ajar anak kita baca Al Quran. Bukan payah pun beli ikhra tu. Ajar. A, A, A. Ba, Ba, Ba. Kita ni kena banyak sabar ni. Eh? Ya. Yeah? Turun darjat tu. Jadi tarika. Kita ada pakar baca Al Quran dah. Ajar anak. Tu Allah nak ajar didik. Allah tarbiah kita manusia anak kita. Atau cucu kita. Dan bila anak kita pandai, pahala dia tu asir kita ni. Ni kita dapat. Dah. Ni kita swasta bagi orang. Apa jasa kita pada anak? Anak pandai bukan sebab di tangan kita. Di tangan orang. Abah bata, dia baca Fatiha sepanjang-panjang usia sampai mati tu. tu Ustaz dia. Ustazah dia. Yang mengajar dia dapat pahala banyak. Takkanlah kita tak boleh ajar. Ya, setakat nak baca bukadam, setakat nak ajar solat adik mai sini ayah nak tunjuk macam mana nak berwuduk tengok ni ayah buat dulu ah ha, tu ayah buat begini follow banyak masa. betul kan ni bagi juga pada orang tak salah bagi pada sekolah tapi janganlah lepas tangan balik tak cross check check semak mai ayah ha, adik abang, ayah nak check solat diri solat zuhur contoh ah ha, takbir nak tengok Allahuakbar okey bagi markah <laughs> audit check ada checklist Baca doa ibu betul Kuat sikit. Eh nak dengar. Okey. Bagi markah. Kalau cemerlang nanti bagi special gift. Haa. Ah, tu. Tu kan. Ni tak nak marah. Tak nak Kita tu. Eh nak mengajar anak. Bukan senang kan? Ha, ah, Mengajar orang senang. Mengajar tuan-tuan senang. Mengajar anak sendiri. Anak tu yang ajar kita balik. Hmm. Dah lah pergi hantar ke orang juga. Pergilah ke ustaz tu. Kau wajib. Ha, ah, Tu. Tapi kalau kita sendiri boleh mengajar. Nikmat eh. Macam mak ayah kita ajar mengaji dulu. Ya, ha, kalau mak ayah kita pandailah dulu tapi mak ayah orang tua dulu, dulu hantar pada ustaz dia kan? tapi dia hantar dengan penuh tangan itulah beradabnya orang tua kita dulu di kampung bukan suruh kita sendiri pergi jumpa guru. ikut kawan, lah. nanti adik ikut kawan pergi mengaji kat ustaz dia. nanti tanya ustaz tu berapa kena bayar sebulan mak tak datang, ayah tak datang kita dulu, mak tu pegang kita bawa di surau tu, tempat dia mengaji-mengaji ustaz, tu imam, ni anak saya Ya saya serah sepenuhnya kepada ustaz untuk mengajar Buatlah apa saja, janji jangan patah sudah. Tu dia buat dia. Buatlah apa saja. Ha, yang penting dia pandai boleh mengaji. Tapi jangan patah sudah. Oh tu, saya ingat tu. Jadi di situ dah diajar adab, akhlak mak ayah kita ajar. Jadi kita pun beradab dengan oh, guru-guru ha, kita belajar menerusi praktikal eh? dicontohkan. Ha, jadi sebab tu menjadi kita tu. Sebab kita dah belajar tu adab dia begitu. Belajarnya begini. Itu ha, tu berkah keberkahan. Sebab apa? Adanya adab. Baik. Mengajar solat tersebut. Eh, saya ni kan? Ajarlah anak musolat saat mereka berusia tujuh tahun. Dan pukullah mereka kerana meninggalkannya ketika mereka berusia sepuluh tahun. Sebab tu yang antara nak tunjuk betapa kita concern tentang solat ni sebagai kedua orang tua. Contoh anak kita kan sama ada dia masih belajar, duduk di asrama, atau di universiti. Kita boleh telefon dia mula kita tanya dia dulu. Bukan tanya, uh, duit cukup tak? Ya, eh? ha, bukan tanya dulu, dah dulu. Tanya dia, dah solat ke tak? Kalau nak lelaki. Solat dah ya. Solat di mana tadi? Di bilik. ha, apa pasal solat di bilik? Engkau lelaki ke perempuan? Laki. Habis lelaki bukan jadi bilik, perempuan di bilik. Pergi ke surau. Baik ayah. Baik. Okey tu. Dengar kata. Ya, buat lalu tu tapi kita remind dia. Walaupun dia tak berbuat, tapi percayalah. Ketika kita meninggal dunia, insya-Allah dia akan balik semula pada ajaran tu, dia akan buat. Dia ingat dulu ayah aku suruh. Betul kan? Tapi kalau kita tak pernah peringat. Hmm, ayah aku tak peduli. Dia pun tak peduli jugalah. Dia tak nampak benda tu besar. Ha, jadi ini cara bagaimana. Dia diajak oleh guru-guru kita. Sentiasa ingat Betul. anak kita. Sebab tanggungjawab kita dah kita buat. Anak kita tak buat sebab apa? Itu bergantung pada hidayah kepada hidayah daripada Allah. Kita ni kena buat sebab kewajipan. Dia jadi jangan biar dia tak solat. Tak apalah tak solat subuh. Dia bukan bukan balik lagi. Letih penat sekolah. Ya bagilah dia rehat hari Jumaat tidur sampai ke tengah hari. Tak tak tak. Kejut bangun dia. Jangan biasakan dia tinggal solat. Ha ni 7 tahun dia kena pandai solat. 10 tak solat boleh didenda. Ya itulah aturan agama. Jadi mengajar solat tersebut dilakukan dalam masjid sebagaimana Rasulullah SAW mengajar para sahabat. Ha, ini syekh sebut idea lah. Boleh dia jadi rumah. Sebab apa di masjid? Sebab boleh tengok contoh kan? Orang-orang yang solat di masjid tu. Ha, dia dapat suasana. Kalau di rumah mungkin kurang sesana. tapi sebenarnya di rumah dan juga. Di... di masjid kita ajar dia apa? Aturan dan etika solat berjamaah. Dan, dan ada adab ketika berada dalam masjid. Ya. Ha, ah, tu. Bukan senang nak atur anak supaya disiplin dalam masjid. Dia melompat sana, dia pergi sana, kita solat hilang khusyuk. Hei, gerah betul aku dia ni. Aku dah kata jangan melompat. Dia melompat pula. Duduk depan imam pula pergi main-main kat depan tu. Allah. Ha, ah, tu Allah uji kita eh. Masya Allah. Baik. Rasulullah SAW mengajar dari atas mimbar. Sedang anak-anak ketika itu berada di masjid Rasul. Bahkan hingga mereka yang belum mencapai usia balik. Nabi SAW mengajar. Eh, bila dapat syariat. Nabi SAW ketika Mi'raj. Allah perintahkan solat wajib lima kali. Setelah kurang daripada lima puluh tu kan. Eh. Tapi cara solat, solat apa? Bukan di situ. Turun ke bawah bumi. Nanti Jibril AS akan ajar Nabi SAW. Ketika masuk zuhur, Jibril pun tunjuk pada Nabi SAW. Ini solat zuhur begini. Dan Nabi SAW akan solat di atas mimbar. Tunjuk pada para sahabat. Tapi bila para sahabat dah tengok, dah tahu bagaimana, lepas tu Nabi SAW tak naik mimbar dah, Turun. Dah tahu kan? Dan tujuannya untuk mengajar. Ha, tu faham sunnah. Ya? Seperti macam berzikir, betul kan? Ha, berzikir ni, ajar dulu secara kuat. Supaya semua dengar dan tahu lafaz. Bila semua dah pandai, diam. Kita eh, tak, pandai sampai mati. Buat manjang. Pakai okay, ni mak tu. Dengan lagu bagai, okay? terganggu kita yang solat. Betul kan? Ni kalau menyelisihi cara Nabi SAW pasti akan mendatangkan mudarat ketidakselesaan, perasaan jengkel yang kita hadapi, kita tengah solat tu kan. Aku baca surah apa dah tadi? Ya, Ma apa uh, Fatihah Imam masuk dalam kita. Ha, dia override sebab suara imam tu sedap. Hilang suara kita. Ini pun ajaib ya. Pelik. Kalau simple macam ni pun nak dia langgar. Padahal Nabi sallallahu larang kita mengganggu orang yang masih dalam solat. Hmm. Ya. Baik, yang pertama, tidak cukup pada akhir setiap hadis kita mengatakan hadis riwayat At-Tirmizi atau lain. Ha, ini disiplin menyampaikan hadis. Tak cukup. Oh, hadis ni riwayat Bukhari. Hadis ni riwayat Muslim. Di zaman sekarang, lagi dah tak cukup. Kena sebut. Eh. Hadis riwayat Bukhari, nombor berapa? Tak payah kata Zohairah sebab hadis memang nombor Zohairah. Riwayat Bukhari dan Muslim. Ha, atau selain Supaya apa? Supaya satu, menunjukkan betapa teliti dan amanahnya kita terhadap hadis dan salam. Yang kedua, kita mengajar dan mendidik orang yang mendengar supaya berdisiplin dalam meriwayatkan atau mendengar atau menyampaikan hadis. Yang ketiga, supaya hadirin itu terbiasa cara atau disiplin dalam berinteraksi dengan hadis-hadis Nabi SAW. Yang seterusnya, supaya ada inisiatif bagi setiap kita untuk memiliki reference tu. Oh, tadi Imam kata hadis ni menarik lah. Saya nak tahu lebih lanjut lah. Oh, ingat tadi dia sebut hadis Raya Bukhari nombor ya, 7313. Ha, maka dia pun akan belilah tak tu. Dan pesyarah pun ber... Dicaramah apa sebut ah ha, tuan-tuan boleh beli kitab ni. Kitab yang begini tuan-tuan boleh beli. Kalau tuan-tuan tak nak beli sangatlah, ah ha, masuk je lah dalam Google tanya Syekh Google, pergi ke maktabah Syamilah, ah ha, download kat situ. FOC betul kan? Ah ha, tengok situ. Berlambat-lambat kita beribu. Tak apa kena bayar, bayar data tu. Ya, aku ha, kemudian set. Yang Arab tak pandai Arab, pergi cari pula yang Melayu terjemahan. Ada. Apa yang tak ada? Ya. Nak cepat lagi? Tanya tu. Chat GPT. Betul nama dia? Kan? Boleh sembang lagi. Uh, apa khabar awak? Uh, saya okey. Uh, awak apa khabar hari ni? Dia emosi sekali. You. Intonasi dia. Punya canggih sampai tahap. Tanya dia. Uh, apa pandangan anda uh, tentang mazhab salah dan mazhab khalaf? Oh dia jawab. <laughs> Very detail. Though. Betul kan? Betul kan? Uh, tolong buatkan saya surat untuk memohon jawatan electrical engineer. Sekejap lagi dia keluar. Lagi canggih daripada kita punya. Betul kan? Okay. Tolong keluarkan saya. Saya nak buat kutipan derma untuk pembangunan masjid. Keluar very detail lah. Simen berapa, batu berapa. <laughs> ya Allah. Nak tak aja je kita. Punya nekmat Allah bagi kita ni umat akhir zaman ni. Maklumat di jari je. Nampak? Punya canggihnya aplikasi tu. Kuliah ni, kuliah ni. Boleh pakai dia je sorry record. Kita bagi arahan, dikot. jangan lagi tolong buat summary. Buat summary dia. Ya, apa yang dia pelajar ni? Tolong translate jadikan dia buku. Dia buat buku. Tolong translate jadi slide presentation. Saya dah buat presentation. Dia buatkan tu kita. Oh, kita dah ketinggalan lah sebab orang tua tu Haa, ah, tu. Sampai tahap tu. Tu betul eh. AI tu akan menghilangkan sebahagian besar pekerjaan. Dah semua dia boleh buat. Haa, ah, tu ibarat robot tu. Tak habis eh, kerja. Itulah tanda akhir zaman. Ya, yeah? tanda akhir zaman. Baik, sebab kadang-kadang ada gerus saya, 5 minit. Sebab kadang-kadang beliau juga meriwayatkan hadis sallallahu alaihi wasallam hadis-hadis yang tidak sahih. Eh, bukan, eh bukan beliau. Beliau ni rahimallahu ibn Tarwizi. Okey, tuan-tuan, kalau kita belajar disiplin ilmu hadis, bukan semua hadis adalah sahih eh. Asal ataupun mutawatir. Kecuali pada dua buku yang pertama Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Walaupun ada kritikan daripada ulama hadis tapi telah dijelaskan oleh ulama hadis yang datang kemudian. Selain daripada itu padanya terkandung hadis sahih, dhaif, maudhu. Ya cuma bilangannya bukanlah mendominasi. Siapa tugasnya? Yaitu ulama yang datang kemudian yang berkecimpung memberi khidmat. Ya ada pun ulama ni penuh amanah. Dan nak dapat hadis ni ulama ni bukan senang kerjanya. Ya Allah, kerja yang paling sulit di atas muka bumi. Terkadang dia dengar ada seseorang itu di Baghdad. Dia duduk di Andalusia, Dengar ada satu hadis ni dimiliki oleh si Dia datang berjalan kaki orientasi untuk dengar satu hadis. Cari sampai dapat kawan tu. Dengar riwayat, memory, tulis, balik ini semula ke anda tu Tu ulama hadis kerja macam tu. Imam Bukhari tu daripada Bukhara. Menjelajah pelbagai tempat untuk menghimpun, mengumpul hadis-hadis. Dia bukan ada gaji tu kan. Dulu perjalanan bukan macam kita. Ada kereta api laju bagai. Ada R&R boleh relax. <laughs> Arik dah duduk sekejap, dah rehat, rehat rehat nak makan, nak pergi kopi, tak ada dia. Itulah besar jasa para ulama. Kita ni punya pemalas lah. Dah ulang tiga kali beli kitab, tak dibeli dia lah juga. Kita tempat lain bukan lah, sini eh. Lah. Hmm, kalau sini pun memang kena. Tak dibeli dia juga. Ada alasan macam-macam alasan lah. Oh, tak ada masa nak baca lah. baca pun tak faham lah. Memanglah ada set premis dia macam tu. Cuba set premis. Mudah-mudahan yeah. Allah berikan kefahaman pasti Allah bagi. Kan Nabi SAW bersabda, "Man yuri dil man yuri dilah kubihi khairan yufaqih fid din." Man yuri dilah kubihi, man yuri dilah khairan yufaqih fid macam tu eh. Barang siapa yang Allah hendak kebaikan baginya, Allah akan faqihkan dia tentang urusan agama. Macam mana nak meraih satu? Pertama, ada ada kemahuan. Ada kemahuan adalah jalan. Menjadah, wajadah. Betul kan? Orang tua, tua kita pun ada hadis sebab tu. Kalau tak dipecahkan ruyung, betul kan? Alang-alang menyeluk perkasan, oh, memang precise eh. Dalam bahasa yang sangat tajam eh. Tapi indah susunannya. Ini istimewanya orang Melayu eh. Peribahasa-peribahasanya yang positifnya comply dengan hadis Nabi, Nabi SAW. Hmm. Ya, yeah. Masya Allah. Baik. Kerana itu kita harus menyebutkan darjah hadis. Ha, itu saya kata. Jangan sebut hadis je sebut siapa yang meriwayatkan kemudian kalau terangkan nombor ni supaya kita boleh cross check sekarang senang ni handphone dia ada dia sebut saja penceramah tu kita pun type tadi tu ya ambil dia punya ayat pertama tu dia kata contoh innamal a'mal bin kita pun tahu alif dun bim innamal sekejap lagi google cari kemudian kita akan tengok ya yes, setiap hadis ni apa punya cepat jadi ketika seorang penceramah menyampaikan kuliah ketika dia melihat ada ahli jemaah main handphone jangan buruk sangka eh sebab itu kaedah sekarang. Dia boleh cek betul kan? Kadang dia buat catatan. Kadang dia semak hadis tu. Ha. Ya, yeah. kita baik sangka yang tu eh. Jangan buruk sangka. Dia yeah, ni aku tengah kuliah dia duduk pakai handphone pula. Main game ke apa? Ha, ni teruk suruh dia ni. Ah, ha, sekarang dah dah dia punya dia punya caranya berbeza eh. Baik sangka dulu. Ha, sebab saya pernah lihat lah. Rupanya dia tu buat catat, catatan tu. Eh. pula tu. Tulis macam-macam <tulis> lah. Buat summary lah. Dalam bentuk diagram lah. Ha, lepas tu dia share dengan grup. Immediate pun Dapat pahala Eh? Dia orang cerdas eh. Baik. Jadi kerana itu kita harus menyebutkan dari hadis suhaib hasan atau ma'if. Tapi bukan daripada kita eh. Daripada para ulama yang mentahris hadis itu. Ya dan orang ulama-ulama tak khasus bidang ini ramai. Adapun mengakhiri hadis dengan mengatakan hadis riwayat Bukhari dan Muslim, maka hal itu cukup. Sebab apa? Mutafakun alih, Bukhari Muslim tak payah tanya lah. Sohaih atau tidak? Sebab dia memang suhaib. Kerana hadis-hadis yang diriwayatkan oleh kedua imam ini adalah sahih. Yang kedua, penisbahan hadis doa kepada Rasulullah SAW adalah tidak sabit tetap kerana adanya cacat dalam sanad, dalam riwayatan atau matan isi hadis. Ha, ini masalah sebab apa doa? Ha, sebab ada masalah dalam rangkaian sanad ataupun perawi. Sebab itu dia namakan hadis doa. Dan hadis doa itu banyak darjat. Jika salah seorang daripada kita pergi ke pasar, ini buat analogi. Lalu melihat daging yang gemuk, segar dan daging yang kurus lagi kering. Tentu ia akan memilih daging yang gemuk, segar dan meninggalkan daging yang kurus lagi kering. Analogi tu kan? Islam memerintahkan agar dalam berkorban kita memilih binatang sembelihan yang gemuk dan meninggalkan yang kurus. Jika demikian, bagaimana mungkin diperbolehkan mengambil hadis do'eh dalam masalah, masalah agama? Ya, apa, apa lagi masih ada hadis yang sahih. Dalam bab tu, hadis sahih dah ada lah. Dia duduk sibuk dengan hadis do'eh ni. Hadis sahih sudah lah, betul kan? Dah cukup dah. Hadis, so, hadis do'eh ni sebagai pendukung je bagi motivasi. Yang sahih dah ada, cukup lah. Boleh faham tak? Kan? Ha, begitu eh. Para ulama hadis memberi ketentuan bahawa hadis dhaif tidak boleh dikatakan dengan lafaz qala Rasulullah SAW. Sebab lafaz ni lafaz yang pasti. Uh, Rasulullah SAW bersabda, maknanya confirm. Kerana lafaz itu adalah untuk hadis sahih. Tetapi hadis dhaif itu harus diucapkan dengan lafaz ruya, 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 diriwayatkan. Ru ya. Maknanya dia tak dipastikan. Boleh faham eh? Ah ha, tu. Contoh Rasulullah SAW telah bersabda, tu pastikan. Ah ha, tu. Jadi maksudnya begitu. Tapi hadis doa eh itu harus diucapkan dalam tadi dengan sirah majhul, tidak diketahui dari siapa. Hal itu untuk membezakan di antara hadis doa eh dengan hadis sahih. Sebahagian ulama semasa contemporary berpendapat hadis doa eh itu boleh diambil diambil dan diamalkan tetapi harus memenuhi kriteria berikut. Hadis doa eh ni dia boleh diamalkan tetapi dengan syarat-syarat yang ketat. Bukan mudah-mudah begitu eh. Sekarang orang bermudah-mudah hadis, pun tak tahu syarat. Dan kalau dia tahu syarat dia pun memang sulit untuk dipenuhi. Apa contohnya? Hadis itu menyangkut masalah, masalah fadha'il a'mal. Kutamaan-kutamaan amal. Tapi sekarang, ada di antara mereka menyampaikan hadis. Tapi hadis itu berkaitan dengan akidah. Oh, tapi itu eh. Nampak tak? Boleh faham kan? ha, tu. Yang kedua. Hendaknya hadis itu berada di bawah dasar naungan hadis suhaib. Dah ada dah hadis suhaibnya. Yang ini sebagai penambah saja bagi motivasi. Semangat. Ah ha, tu. Ya, bukan dia berdiri sendiri hadis suhaib eh tu. Yang ketiga, hadis itu tidak terlalu lemah. Ini macam mana nak tahu ni? Tuan-tuan tahu tak apa beza hadis, hadis lemah dengan hadis yang sangat lemah? Tahu atau tidak? Tak tahu kan? Bila ustaz tu baca, ya, eh ini hadis sangat lemah. Tak boleh, kita tak tahu. Kita orang rawam, sebab tak belajar. Betul kan? Itulah amanah, kewajipan orang yang berceramah tu kena beritahu. Ajar. Ahli jemaah dia supaya dia tahu. Ya? Sebab setiap orang boleh diajar. Betul kan? Ha, tu. Sebab agama, memang boleh diajar. Yang keempat, hendaknya tidak menyakini ketika mengamalkan bahawa hadis itu berasal daripada Nabi SAW. Oh, dia lagi payah. Sebab kebanyakan orang menganggap hadis hadis, hadis uh, itu adalah hadis suhaif. Sebab tu dia bersungguh beramal tu. Dengan mengharapkan ganjaran pahala. Bahasa mudah hadis do'if ni 50-50. Bukan 100%. ah, ha, tu. Ya, jadi dia dengan zon saja, sangka baik. Tapi nak kata confirm ni Nabi SAW berkata tak boleh. Ya, sebab masalah tadi dari sisi Ya sanatnya ataupun perawinya ataupun matanya. Ha, tetapi saat ini orang-orang tak lagi mematuhi. Ya tak ikut lagi dah batasan syarat tersebut. Kecuali sebagian kecil daripada mereka. Siapa? Yang betul-betul teliti dan tahu tentang kewajipan. Tanggungjawab yang perlu dia tunaikan. Eh, hak Nabi SAW dari sisi menyampaikan kalam Nabi SAW. Ya sebab itulah. Ya betapa bahayanya. Jika ada para agamawan yang tidak mengikuti dan menepati metodologi ataupun prosedur yang dinyatakan ini. Ya. Okey, tuan-tuan eh. Uh, cukup setakat tu. Jadi, saya dah bagi tugasan eh. Buat pembacaan lanjut tentang hadis ni. Saya dah bagi diagram tu. Ha, tengok ya perincian dia dalam kitab Mustalah Hadis. Banyak kan kitab Mustalah Hadis? Sama ada yang ditulis oleh ya pengarang-pengarang daripada negara kita ataupun yang telah diterjemahkan. Banyak. Ha, boleh rujuk di situ. InsyaAllah banyak umur kita masuk bahagian 42 contoh hadis maudhu. Ya. Dan ada ulama karang kita banyak eh khusus menghimpunkan hadis-hadis maudhu. Ada ustaz seorang tu di Malaysia dia himpun tebal macam tu. Ha, mudah untuk kita tengok dalam pelbagai bidang. Semoga bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته